السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين، وإلى جميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات. وبصفة خاصة إلى روح الإمام أبي حامد، محمد بن محمد الغزالي التوسي وإلى روح الشيخ أحمد فهمي بن زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نيةٍ صالحة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi karena Allah Subhanahu wa taala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat afiat kalaupun ada yang sakit semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan untuknya Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat amin amin ya rabbal alamin Alhamdulillah syukur pada Allah di petang hari ini atas nikmat daripadanya kerana izinnya dan pilihannya dapat kembali kita berjumpa di dalam program kita yang kita buat pada setiap petang Isnin dan Khamis. Iaitulah ta'lim. Ya. Ta'lim Isnin Khamis. Kelas yang kita buat pada setiap petang Isnin dan Khamis. Dan di dalam kelas ini kita membaca buku ataupun kitab Bidayatul Hidayah. Karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Yang mana di dalam buku ini membahas perbahasan tentang ilmu agama yang mesti kita tahu terumpat dalam hidup kita. Jadi sepatutnya kita bila tulih hidayah ini dipelajari oleh semua orang, ha? semua orang Islam yang menginginkan kebahagiaan di dunia dan kesejahteraan di akhirat. Jadi kita telah pun banyak membaca. Uh, banyak muka surat dah kita baca daripada kitab Itul Hidayah ini dan pada petang hari ini pun kita berada pada episod yang ke-199. Episod berapa tuan-tuan? Episod 199. Satu episod lagi ngam 200 episod. Satu episod tu satu kelas lah. Artinya apa? Ini adalah kelas yang ke-200 kalinya. Masya Allah luar biasa. Ha? Dan tahniah kepada ibu ayah semua yang istiqamah daripada awal. Kita kata jarang-jarang tak join. Sampai sekarang ni dah 200 kali join kelas tempat. Masya Allah. Dan berapa ratus jam dah. Kan? Ha, berapa ratus jam mungkin seratus jam lebih Masa dalam hidup kita Yang kita gunakan untuk menuntut ilmu Alhamdulillah Syukur pada Allah SWT dan ada ribuan ha? ilmu mungkin kita pelajari dan kita dapat daripada kitab bidatul hidayah ini. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam episod yang ke-199 ini ibu ayah semua kita masih lagi berada dalam satu bahasan satu tajuk Bahagian yang ketiga membahas tentang adab, Fasal yang kelima membahas tentang adab kepada seluruh manusia. Pada pertemuan yang telah lalu kita telah pun membahas, ha, bukan kita lah, Imam Ghazali. Eh, bagi tahu di dalam kitab Bid'ahul Hidayah ini bahawa manusia ini secara umumnya bagi pihak kita dia terbahagi kepada tiga golongan ataupun tiga kelompok. Yang pertama ialah orang yang kita tak kenal. Dalam bahasa Arab disebut dengan Al-Majhul. Ha, Al-Majhul orang yang kita tak kenal. Ha, Al-Majhulin. Orang-orang yang kita tak kenal kata Imam Al-Ghazali. Ya tak kenal. Lah. Kan? Jumpa kat mana? Jumpa kat pasaraya jumpa dekat mana, jumpa dekat airport contohnya kan. Jumpa kat mana, jumpa kat Jayan, ah ha, jumpa kat jalan tak kenal pun, tak tahu. Ah ha, tu orang yang kita tak kenal, al-majhulin. Ha, orang yang kita tak kenal dia. <coughs> Itu yang pertama. Yang kedua ialah orang yang rapat dengan kita. Dalam bahasa Arab disebut dengan al-asdiqa, kawan-kawan rapat kita. Ah, ha, sahabat karib kita, orang yang dekat dengan kita. Ah, ha, ni orang yang kita kenal dan dia rapat dengan kita. Itu. Yang ketiga kelompok, yang ketiga ialah al-ma'arif. Ma'arif ini orang yang kita kenal ya sekadar kenal. Ah, ha, kita tak rapat pun dengan dia tapi tengok muka tahulah nama dia siapa, tahulah dia duduk kat mana. Ah, ha, ni dan kita kata di antara tiga kelompok ni yang paling sikit ialah kawan rapat lah. Tetapi dengan kawan rapat ni adabnya paling banyak. Ah ni tu buat. Kita ni sahabat karib yang kawan yang rapat dengan kita kita tak ramai tetapi dengan sahabat karib ni adabnya banyak. Kita beradab dengan sahabat karib ni banyak adab kita kepada dia. Adapun dengan orang yang majhulin yang kita tak kenal tu tak tak banyak pun adabnya. Ha, tapi ada setiap orang ni ada adab-adab tertentu yang kita kena buat. Bila kita berjumpa dengan dia, yang pertama kita kena buat macam ni, yang kedua kita kena buat macam ni, adab yang ketiga macam ni, adab yang keempat macam ni, adab yang kelima macam ni. Dia ada adab-adabnya. Eh, tak kisahlah orang tu, orang yang rapat dengan kita ke, orang yang kita tak kenal ke ataupun orang yang kita kenal semua dengan semua orang ada adab-adabnya. Ah ha, ni tuan puan. Yang mana bila mengamalkan adab ni insya-Allah menjadi asbab kita selamat di dunia dan di akhirat. Jadi ini perbahasan yang kelima ni rasanya agak panjanglah fasal yang kelima ni sebab dia membahas adab-adab kepada seluruh manusia dan yang kita tengah bahas sekarang ni daripada tiga kelompok orang tadi kita masih lagi berada pada satu bahasan Iaitulah kelompok yang pertama beradab-adab kepada orang yang kita tak kenal dengan dia. adab dengan orang yang kita tak kenal dengan dia. Ya, jumpa kat pasar raya ke. Ramai lah kita jumpa orang kan. Jumpa orang ramai ya Ustaz. Ramai. Kenal tak? Tak kenal. Tapi dengan dia ni kita ada adab-adabnya dengan dia. Ha, dengan orang yang kita tak kenal. Apa dia adabnya? Kita dah baca berapa tuan tu, Di sini ada lima adab. Ha, adab kepada kelompok yang pertama yakni orang-orang yang kita tak kenali ada lima adab yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali. Saya nak tanya dulu pada ibu ayah semua, kita dah baca sampai adab yang keberapa dah? Ha ni. Eh daripada lima adab tu, adab yang keberapa dah kita baca? Tolong tulis di ruangan komen dan sementara menunggu Komen daripada ibu ayah semua, saya nak ingatkan dululah kepada mereka yang mungkin ada baru join. Jangan lupa jangan terlepas peluang dakwah. Peluang untuk kita mengajak orang ramai kepada kebaikan. Jangan lepaskan peluang untuk dapatkan pahala dakwah dengan dua cara. Yang pertama boleh sharekan dulu live ini. Yang kedua, tag nama rakan dan kawan. Ha ni, ada lagi saya tengok yang tak share lagi ni. Ha yang tak share lagi tu share sekarang. Niatkan untuk dakwah. Ha dan ada lagi yang tak tekan nama rakan dan kawan, ha, yang tak tekan nama rakan dan kawan tu tekan nama rakan dan kawan sekarang. Niat untuk dakwah, mudah-mudahan menjadi asbab pahala dakwah untuk kita, menjadi asbab kebaikan untuk orang lain dan menjadi pahala amal jariah untuk kita insya Allah. Dan satu lagi ibu ayah semua, ada juga lagi yang tak tekan like tekan love ni boleh tekan sekarang lah. Ha, ni ada lagi yang tak tekan like tekan love, dalam 20 orang lebih yang tak tekan like tekan love boleh tekan sekarang. Tekan bukan sebarang tekan, bukan main tekan tapi dengan perasaan. Ya Allah, saya suka kebaikan, saya sokong kebaikan, mohon padamu ya Allah. Setiqamahkan saya dalam kebaikan. Ah, ha, ini baik. Mungkin ibu ayah semua tertanya-tanya. Ustaz, macam mana ustaz boleh tahu ada yang tak tekan like, tekan love lagi? Ah, ha, macam mana boleh ustaz boleh tahu ada yang tak share lagi? Dalamnya ada semua tuan-tuan. Saya ni guna laptop kan, live guna laptop semua ada. Ha. Semua ada. Dia tunjuk dekat sini. Ha sampai umur ibu ayah semua pun saya boleh tahu. Ha kecuali orang yang guna Facebook anak dia saya tak tahulah. Tapi kalau guna Facebook sendiri saya tahu umur dia. Ha, ha Berapa peratus ibu ayah semua ni yang umu, yang perempuan ada berapa orang saya tahu. Ha, yang lelaki ada berapa orang join sekarang ni boleh tahu. Ha, umur berapa? Haa yang umur daripada 20 ke 30 tahun sekian peratus jumlahnya yang 30 sehingga 40 tahun ha, sekian peratus jumlahnya ada semua dekat sini tu puan sebab tu ha, jangan cakap oh makcik dah halau ustaz makcik dah share dah makcik dah ni tak ha, saya nampak dekat sini siapa yang tak share lagi siapa yang tak tekan nama rakan kawan lagi Siapa yang tak tekan like, tekan love lagi. Ha, boleh tekan button tersebut sekarang insyaAllah. Baik. Ibu ayah semua. Ha, ni kan. Ha, hebatnya teknologi sekarang ni boleh nampak segala-galanya dekat sini masya-Allah. Baik. Ibu ayah semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada yang uh, telah mengongsikan dan kepada mereka yang bagi jawapan eh. Ah, ha, ni komen ni tak putus-putus masuk masya-Allah. Doa-doa segala-galanya lah. Ha, Masya Allah. Doa -doa, uh, lah. uh, Masya Allah. nak, dan ada dah beberapa orang yang bagi jawapan. Saya baca yang nampak je lah. Puan Nur Hajah Arifin. Hari ini adab yang ketiga Ustaz. Ha, ah, Puan Roslina Ali. Hari ini adab ketiga. Puan Hajah Siti Azizah Saleh. Yang kedua. Sudah sekarang yang ketiga. Ya. Eh, cukuplah tiga orang tu betul lah jawapan semua tu Artinya bagi tanda lah tu Kita dah baca dua adab ya. Daripada lima adab tu kita dah baca dua Yang pertama dan yang kedua Hari ini kita sambung lagi yang ketiga Tetapi tak apalah tuan-tuan kita ulang sikitlah. lah ha, Supaya ingat balik ya? Adab kepada orang yang kita tak kenal Kita tak kenal langsung ni dengan dia ni Kita tak tahu nama dia Kita tak tahu dia duduk kat mana Tapi ada adab kepada kepada orang tu ha, Jumpa kat mana-mana orang contohnya Yang pertama adabnya Jangan menyertai mereka di dalam percakapan yang kosong ha, Ada orang lepak kat kedai mamak Tiba-tiba kita nak join kat situ contohnya. Jangan kita tak kenal dia dia tak kenal kita mereka tak kenal kita, kita tak kenal mereka untuk apa join? Kan? Lagi-lagilah kalau yang mereka tengah persembangkan tadi, yang mereka tengah buat tadi hanya percakapan kosong saja. Ha ni. Maksud kosong tu apa tuan puan? Tak ada membawa kepada kebaikan di dunia kita dan akhirat kita. Kalau kawan tu bersembang, perkara tu membawa kepada kita kata eloknya agama kita. Dia bahas tentang apa tentang rukun iman dia tu. Ha, tak apalah join lah. Kita tak kenal pun tak apa. Duduklah sama. Ha, sebab apa? Dia perbahasan apa yang mereka bahas, apa yang mereka bincangkan itu membuatkan iman kita bertambah. Membuatkan membuatkan kita dapat ilmu agama, tak apa. Kita tak kenal sekalipun, join. Ah Itu ha, tu yang pertama. Yang kedua ialah Sebelum ni kita dah bahas. Yang kedua, jangan engkau mendengar perkataan mereka yang jahat-jahat. Tadi duduk dekat tempat kedai mamak tu yang pertama tadi. Eh? Kita tak kenal pun. Lepas tu, habis macam tu je masa kita. Sembang lah, sembang sana, sembang sini. Kita tak kenal. Lepas tu, percakapan mereka pun kosong je. Kalaulah tuan-tuan, contohnya satu jam ni, ada yang pertama ni. Satu jam... Sembang kosong yang kita sembang dengan orang yang kita tak kenal pun dengan dia. Tidak membawa kebaikan untuk dunia dan akhirat kita pun. Duduk kat situ habis satu jam. Kalau lah satu jam tadi kita gunakan untuk ibadah. Contohnya baca Quran. Sekurang-kurangnya lah duduk satu jam baca Quran. Sekurang-kurangnya dapat satu juzuk tuan puan. Satu juzuk tu berapa besar pahalanya? Itu. Ha, kan? Kalau satu jam tadi buat solat sunat. Ah, ha, mungkin dapat berpuluh-puluh rakaat. Satu jam tadi buka YouTube dengar ceramah contohnya Ustaz Azhar Idrus ke, ha, Ustazah Asma Harun ke, ha, Ustaz Wadi Anwar ke, Ustaz Husaini ke, ha, contohnya kan. Dengar satu jam berapa banyak dapat ilmu gitu. Satu jam tu ini tak habis berlalu macam tu. Ya Allah. Ah, ha, ni menyesal nanti. Eh, sebab tu dengan orang yang kita tak kenal ni jangan duduk nak sama-sama dengan dia orang. Lagi-lagilah percakapan kosong, buang-buang masa saja. Ha, kan? Right? Itu kalau kita buat ibadah, kalau kita buat kita kata buat kerja dunia. Ha, buat kerja dunia nak cari duit lah Kita kata satu jam tu boleh dapat duit tu tuan puan, ya, kan? Ha. Satu jam tu duduk di sini ni kat Meduha Studio ni eh duduk Meduha Shop ni. Sekarang ni tengah banyak packing krep, krepek oya. krepek oya oh <laughs> oh ya, banyak lagi nak kena packing tu puan. Ya, kita kata ber berpuluh balang lagi nak packing satu jam tu. Masya Allah. Boleh mungkin dapat dua puluh balang nak packing satu jam tu. Kan? Ya? Ha? Kan? Ya. Boleh dapat duit satu jam tu. Tuan, tuan Puan. Kalau gunakan untuk mencari dunia kita kata. Untuk berniaga satu jam tu. ah ha? Banyak dapat duit. Kan? Ya? Ha? Satu jam buat live dekat TikTok contohnya ha ni kan berniaga ha kan? macam <laughs> kalau khairul Amin satu jam satu juta dia tu pun tak sampai satu jam pun juta-juta satu jam dia tu ha masalah dunia bernilainya satu jam tu kan <laughs> yang baru-baru ni Fatah Amin dengan Pak Mat Western contohnya buat live masya-Allah tak sampai satu jam beratus ribu dia dapat duit Nilai ini satu jam duduk lepak. Tak ada nilai apa. Uh, jangan itu eh, artis ustaz. Ma maklumlah satu juta satu jam tu dia dapat. Kan. Uh, Fatah Amin satu jam satu juta uh, apa. Beratus ribu dapat. iyalah dia artis ustaz. Ni orang biasa ni dapat puzat lah, satu jam tu. Kan tu Pakcik Bangla yang tak terkenal. Minta maaf yang sebut. Pakcik Bangla, Pakcik Pakistan. Yang tak terkenal satu jam dia orang tu pun ada nilainya juga tu. Kadang -kadang, saya setiap bulan ada panggil. Pakcik potong rumput Pakcik potong rumput tu. Hmm. Kat depan office ni, ada rumput tu dalam 10 kali uh, 10 kaki kali 5 kaki je luas tempat tu. 10 kali 5 kaki. 50 kaki persegi rumput tu. Pakcik Bangla tiap bulan panggil. Dia se, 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 dia potong rumput dalam 5 minit. Dia bersihkan 5 minit. 10 minit je dia buat kerja. Dapat dalam 20 ke 30 ringgit tuan-tuan. 10 minit buat kerja. Cang anggaplah dapat 20 ringgit. Bayangkan kalau 60 minit 1 jam tu 100 ringgit lebih dia dapat. Kalau potong itu potong rumput saja. Janganlah nak berangan macam uh, sambal nyet Khairul Amin tu ataupun Fatah Amin Pak Mat Western tu. Yalah dia orang tu 1 jam dia orang 100-100 ribu sampai 1 juta. Itu terkenal artis. Ni Pak Cik Bahla tu pun 1 jam pun 100 ringgit lebih dia dapat potong rumput satu jam dia. Ini satu jam nilai dunia tak ada, nilai akhirat tak ada. Kenapa? Duduk lepak dengan orang. Lepas tu orang yang kita tak kenal pula tu. Ah, jangan kata Imam Ghazali. Ha, ah, lepak dengan mereka ah, percakapan dengan percakapan yang yang kosong macam tu. Tak ada nilai. Ha, ah, ni, jangan sampai macam tu. Dan yang kedua, jangan mendengar perkataan mereka yang jahat-jahat sebab kebanyakan orang awam lagi-lagi lah orang yang tak mengaji agama, orang yang kita tak kenal, mereka ni jahat sikit dia punya mulut. Ha, jahat sikit dia punya mulut. Kita dengar, saya dengar je lah ustaz, saya tak cakap pun. Kita dengar pun tuan-tuan, boleh jadi kita nanti satu masa tercakap juga. Sebab tu apa? Minggu lepas saya cakap, manusia ni perangai dia, sifat semula jadi dia, dia akan buat apa yang dia lihat, dia akan cakap apa yang dia dengar. Yang apa yang dia lihat dia akan buat, apa yang dia dengar dia akan cakap. Sebab tu kena jaga betul-betul. Lagilah dengan orang yang kita tak, kita tak kenal. Dan kebanyakannya perkataan mereka ni memang jahat lah. Ha, memang tak baik lah. Memang tak elok lah. Ha, ini, eh? Memang tak elok perkataan mereka ni. Baik. Itu sekadar pengulangan. Yang ketiga. Ha, kalau perkataan orang kita tak kenal ni baik. Ha, itu dengar lah. Ha, yang tu dengar lah. Pakailah tak apa. Kalau perkataan mereka tu baik. Kita tak kenal sekalipun. Kalau baik, ambil. Ulama kata khudhil hikmah walau min fami timsah. Ambillah hikmah. Hikmah perkata hikmah lah perkataan yang baik-baik, nasihat yang baik-baik walau min fami timsah. Ah. Ha, walaupun keluar daripada mulut buaya. <laughs> Orang ni jahat sangatlah. Kita kata tapi perkataannya baik ambillah nasihat daripada dia. yang kita tak boleh ambil tadi, kita tak boleh dengar tadi yang tak baik, yang elok ambil. Kan? Pak Cik Teksi contohnya. Kita tak kenal pun dengan dia. Dia tak kenal dengan kita. Kenal time bila? Bukan kenal lah. Kita tumpang teksi dia lah naik grab. Oh tapi. Ha, bila sembang. Masya Allah. Dia cerita tentang pengalaman hidup dia contohnya. Ambil lah. Dengar lah. Tak apa. Walaupun kita tak kenal dengan dia. Saya pernah jumpa orang. Saya tak kenal sangat pun dengan dia. Bila nak berpisah dia kata Ustaz. Dia tahulah saya Ustaz. Dia kata Ustaz doakan saya Ustaz. Doa apa saya kata. Ha, dia kata doakan saya Ustaz Doakan saya agar jadi orang yang Meninggalkan dunia sebelum meninggal dunia Wah <laughs> Perkataan dia tu tuan puan Tak kosong tu ada isi tu Eh oh, uh, Walau kerja kita kata bukan Ustaz Dia bukan kerja bahagian agama Dia kerja teksi contohnya ataupun Ya Potong atau rumput ke apa ke Tapi dia punya perkataan tu Masya Allah eh, Kan Kita doakan saya Ustaz itu walaupun dia minta doa tapi sebetulnya dalam doa yang dia minta tu ada satu nasihat. Apa dia? Doakan saya ustaz agar menjadi orang yang meninggalkan dunia sebelum meninggal dunia. Masya-Allah, luar biasa. Kan eh, kita wah hebat pak cik ni. Bukan orang biasa nih, pakcik ni pak cik ni kan? Walaupun kita tak kenal dia, ambillah. Yang tu apa? Kita kata elok. Perkataan yang baik-baik tu tak apa ambil. Nah, walaupun kita tak kenal. Tapi yang jahat-jahat tu jangan. Nah, tapi kebanyakannya orang yang tak kita kenal ni kebanyakannya kita kata jahatlah mulut dia sebab tu kena ber, berjaga-jaga. Yang ketiga, jangan engkau, ah ha, yang ketiga ni apa kata lagi? Apa kata Imam Ghazali? Yang ketiga, jangan engkau menghiraukan perkataan mereka yang menjahatkanmu ah ha, ni. Ha. Mereka berkata jahat tu satu berkata yang tak elok, yang tak baik. Yang kedua, mereka menjahatkan kita. Mereka menghina kita. Dah lah tak kenal. Tak kenal kita pun. Lepas tu, dia buruk-burukkan kita. Kata Imam Ghazali, jangan hiraukan. Sebab memang perangai orang yang tak kenal dengan kita ni kadang dia suka memburukkan kita. Lagi-lagilah, uh, macam saya. Haa, <tuh> ni terlalu macam saya. Bukan nak mengangkat diri, tidak. Cuma orang tengok, macam Facebook saya, orang tengok. Kan? Orang tengok Puan-puan Share banyak Ada yang tak kenal kita Oh dia condemn kita Dia condemn kita ni Oh Sakit hati juga dengar Pernah saya berkongsi berkenaan tentang Tentang apa? Tentang uh, Anak saya baru lahir Toha baru lahir Kan? Saya berkongsi Seronok sebab anak baru lahir Tiba-tiba seorang makcik ni Saya tahu dia tak kenal saya Kan? Uh, saya syukur alhamdulillah hari ni anak baru lahir kan. Iyalah kita kongsilah seronok Tiba-tiba yeah. ada seorang ni komen. Sakih hatilah tengok komen tu. Orang lain komen semua elok alhamdulillah tahniah ustaz doa segala-galanya lah macam-macam doa daripada tuan-tuan puan-puan yang join live ni. Elok belaka doa. Tapi ada seorang makcik ni masuk komen dia kata hmm dia kata orang lain pun ada isteri. Orang lain pun ada anak. Itu dia komen macam tu lah orang lain buat risi. Janganlah ni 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 ni. Uh, lah hati Allah. Kita kita pergi tahu macam tu je. Syukur sebab ramai orang tertanya kan. Dua hari saya tak buat live. Kan orang tertanya-tanya macam mana perkembangan isi ustaz tengah. Ha, hati tu kata dekat hospital. Orang ramai tanya. Daripada kalangan followers ni tanya-tanya. Kita pun maklumkan lah dekat Facebook. Nampak? Ada je orang yang masuk nampak. Ada orang yang tak kenal kita nampak. Terus. Dia kita kata perkataan jahat tu keluar daripada dia. Kenapa dia jahat? Jahat, jahat, perkataan dia tu. Sebab dia tak kenal kita. Kata Muka Sali, jangan hiraukan. Walaupun perkataan dia menyangitkan. Tak payah layan lah. Dah. Kalau kita tak suka komen dia, kok padam. Dah. Tak payah nak balas komen dia. Dah. Sakit hati gitu lho, kan? baca tu. Tapi macam tu lah. Orang kita tak kenal, kadang dia tiba-tiba je. Kita tak kenal dia. Dia tak kenal kita pun. Tiba-tiba dia condemn. Dan dia tak tahu pun cerita dan dia tak follow kita pun. Dia tak tahu cerita tentang hidup kita. Kan? Orang yang tahu, yang follow, dia boleh terima dan dia rasa seronok bila kita kata kita berkongsi tentang isteri baru lepas melahirkan alhamdulillah selamat macam ni. Orang akan ikut seronok orang yang kenal dengan kita, yang tak kenal dia entah mungkin time tu tengah ada masalah peribadi mungkin. Dan tiba-tiba nampak kita tengah seronok dia dia marah pula. Ha, okay. Mungkin ada perasaan jadi macam itulah. Ha, jadi it, Imam Ghazali kata jangan hiraukan perkataan mereka yang menjahatkan engkau. Tak payahlah, tak payah ambil kira. Ha, jangan layan. Jangan layan. Ha, jangan layan, jangan lawan. Orang kita tak kenal dia. Ha, kita tak kenal dia. Dihina kita sekalipun tak menjadikan kita hina di sisi Allah. Di kita dihina kita pun tak membuatkan kita jadi hina. Kan? Apa layan komen dia? Satu lagi kita tak kenal dia, dia tak kenal kita. Kata Imam Ghazali, jangan hiraukan perkataan mereka yang menjahatkanmu. Orang-orang yang kita tak tak kenal. Ha, sebab dia tak kenal kita. Ya, kita kata uh, fahamilah orang tak kenal kita macam itulah. Ah ha, macam tu. Orang yang kenal tak akan dia buat macam tu. Ah ha, ni. baik. والله اعلم بصواب مستقر